Kerajaan jangan flip-flop soal Linas. Apalagi alasan kerajaan untuk membiarkan syarikat Linas Corporation Limited Linas terus beroperasi di Gebeng dekat Kuantan Pahang. Kononnya, syarikat ini didirikan demi menjaga hubungan baik antara Malaysia dan Australia. Malaysia sahabat baik Australia dan kerjasama dua hala diperlukan untuk meneruskan persahabatan itu. Namun hakikatnya, Australia tidak peduli walau sebesar zarah pun kesan alam sekitar yang dihasilkan oleh Linas di bumi Malaysia. Itulah hakikatnya yang wakil rakyat di Malaysia harus faham. Tidak percaya? Jika anda cuba cari mengenai kesan buruk Linas di media Australia, anda akan kecewa kerana ia bukan isu di sana. Ia isu di Malaysia. Justru, rakyat Malaysia lah yang berhak menentukan sama ada Linas patut terus dibenarkan beroperasi atau ditutup. Dalam kenyataan media selepas perjumpaan awam yang diadakan jawatan kuasa kaji semula Linas di Kuantan Pahang, wakil kumpulan itu menggesa kerajaan menutup Linas demi masa depan rakyat Malaysia. Seramai kira-kira 600 orang hadir dalam perjumpaan itu. Menurut mereka, rakyat mengundi Pakatan Harapan kerana mahukan masa depan yang selamat dan bersih. Justru, mereka menggesa kerajaan menutup Linas sekarang, ujar pengerusi kumpulan itu Tan Bon Tit dalam satu kenyataan. Kumpulan anti Linas yang sudah lama berkempen membantah operasi Linas sejak 2011 lagi. Seorang doktor daripada kumpulan itu mendakwa Linas bukan hanya mengeluarkan sisa pepejal tetapi juga sisa gas dan mengalirkan sisa ke sungai. Menurut beliau, Linas melakukannya yang akan menjejaskan masa depan anak-anak kecil yang sensitif kepada kesan radioaktif. Katanya wang tidak akan dapat membeli nyawa. Keadilan alam sekitar harus dipertahankan demi masa depan negara dan rakyatnya. Sejak 2011, Linas Corporation Limited Linas telah melumbung elemen nadir bumi di Gunung Will, Australia Barat kira-kira 300 km di utara Kalgoorlie. Tetapi pemprosesan nadir bumi yang dilumbung di Gunung Will berlaku di tempat lain, iaitu di Gebeng Pahang di mana Linas telah mengendalikan loji pemprosesan sejak September 2012. Menurut Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Fuziah Saleh, jika benar sisa Linas tidak berbahaya, bawalah sisa itu pulang ke Australia. Ahli Parlimen Kuantan itu berkata demikian ekoran jaminan syarikat nadir bumi itu yang berulang kali kepada masyarakat dan pekerjanya sendiri bahawa operasi syarikat yang terletak di Gebeng Kuantan itu adalah selamat. Kumpulan anti Linas sudah tidak percaya lagi kepada jaminan syarikat tersebut atau pihak yang menjalankan kajian dan pemantauan. Pemimpin Pakatan Harapan sudah berjanji untuk memberhentikan operasi Linas. Kumpulan anti Linas dan rakyat yang sayangkan alam sekitar hanya menuntut janji tersebut. Jangan flip-flop tentang Linas, rakyat marah. Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau.